Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada penonton channel Kesihatan Malaysia. Topik kita pada hari ini adalah slipped disc ataupun cakera tulang belakang yang tergelincir. Sebelum saya meneruskan topik kita pada hari ini, sila subscribe, like dan share channel Kesihatan Malaysia untuk mendapatkan video-video menarik setiap minggu. Apakah slipped disc ataupun cakera tulang belakang yang tergelincir? Tiang tulang belakang anda terdiri daripada rangkaian tulang ataupun vertebra yang saling tersusun di atas satu sama lain. Dari atas ke bahagian bawah, ia merangkumi tujuh tulang di tulang belakang cervix, dua belas di tulang belakang thorax dan lima di tulang belakang lumbar, diikuti oleh sacrum dan coccyx di bahagian tapak. Tulang ini didokong oleh cakra ataupun disk. Cakera melindungi tulang dengan menyerap kejutan ataupun gegaran dari aktiviti harian seperti berjalan, mengangkat dan berpusing. Setiap cakera mempunyai dua bahagian, bahagian dalam yang lembut seperti agar-agar dan bahagian lingkaran luar yang keras. Kecederaan atau kelemahan boleh menyebabkan bahagian dalam cakera tertonjol ke bahagian lingkaran luar. Ini dikenali sebagai cakra tergelincir, herniated ataupun prolapse dan ini menyebabkan kesakitan dan ketidakselesaan. Jika cakra yang tergelincir menekan salah satu saraf tulang belakang anda, anda akan mengalami kebas dan kesakitan di sepanjang saraf yang terkena. Dalam situasi yang teruk, anda memerlukan pembedahan untuk mengeluarkan atau memperbaiki cakera yang tergelincir. Apakah simptom atau tanda cakera tergelincir? Anda boleh terkena cakera tergelincir di mana-mana bahagian tulang belakang anda, dari leher hingga ke bahagian bawah badan. Bahagian bawah belakang badan adalah kawasan biasa bagi slip disc. Lajur tulang belakang kita terdiri daripada rangkaian saraf dan saluran darah yang rumit. Cakra yang tergelincir dapat memberi tekanan tambahan pada saraf dan otot di sekitarnya. Gejala ataupun tanda cakera tergelincir termasuk sakit dan kebas atau mati rasa selalunya di sebelah bahagian badan, sakit sehingga ke bahagian lengan atau kaki anda. Kesakitan yang semakin teruk pada waktu malam atau dengan pergerakan tertentu, sakit yang semakin teruk selepas berdiri atau duduk. Sakit ketika berjalan jarak dekat, kelemahan otot yang tidak dapat dijelaskan, kesemutan, sakit atau rasa terbakar di kawasan yang terjejas. Jenis kesakitan adalah berbeza untuk setiap orang. Berjumpalah dengan doktor sekiranya kesakitan anda menyebabkan rasa mati atau kebas atau kesemutan yang mempengaruhi kemampuan anda untuk mengawal otot anda. Apakah yang menyebabkan cakera tergelincir? Cakra tergelincir berlaku apabila lingkaran luar menjadi lemah atau terkoyak dan bahagian dalam tergelincir ataupun terlepas. Ini boleh berlaku seiring dengan usia. Gerakan tertentu juga boleh menyebabkan cakra tergelincir. Cakra boleh tergelincir dari tempatnya semasa anda berpusing atau berpusing untuk mengangkat objek. Mengangkat objek yang sangat besar dan berat dapat memberikan tekanan yang kuat di belakang bawah badan mengakibatkan cakra tergelincir. Sekiranya pekerjaan anda sangat memerlukan fizikal untuk kerja mengangkat barang, anda mungkin berisiko tinggi untuk terkena slip disc. Individu yang berlebihan berat badan juga berisiko tinggi untuk cakra tergelincir kerana cakra mereka perlu menyokong berat yang berlebihan. Otot yang lemah dan gaya hidup yang tidak aktif juga boleh menyumbang kepada risiko cakera tergelincir. Apabila anda semakin tua, anda lebih berkemungkinan untuk mengalami cakera tergelincir. Ini kerana cakera anda mula kehilangan sebahagian kandungan air pelindungnya seiring bertambahnya usia. Akibatnya, ia lebih mudah tergelincir dari tempatnya. Hal ini lebih kerap berlaku pada lelaki berbanding wanita. Bagaimana cakra tergelincir di diagnosis? Doktor akan melakukan pemeriksaan fizikal terlebih dahulu. Mereka akan mencari punca kesakitan dan ketidakselesaan anda. Ini melibatkan pemeriksaan fungsi saraf dan kekuatan otot sama ada anda merasa sakit ketika bergerak atau ketika menyentuh bahagian tersebut. Doktor juga akan bertanya mengenai sejarah perubatan anda dan gejalanya. Mereka perlu tahu bila anda mula-mula merasakan simptom dan aktiviti apa yang menyebabkan kesakitan anda bertambah buruk. Ujian imbasan imej dapat membantu doktor melihat tulang dan otot tulang belakang anda dan mengenal pasti bahagian yang rosak. Contoh imbasan imej termasuk x-ray Imbasan CT, imbasan MRI dan diskogram. Doktor anda boleh menggabungkan semua maklumat ini untuk menentukan apa yang menyebabkan kesakitan, kelemahan atau ketidakselesaan anda. Apakah komplikasi cakera tergelincir? Slip disc yang teruk dan tidak dirawat boleh menyebabkan kerosakan saraf yang kekal. Dalam kes yang sangat jarang berlaku, Cakera yang tergelincir dapat memotong impuls saraf ke saraf kauda equina di belakang bawah badan dan kaki anda. Sekiranya ini berlaku, anda mungkin kehilangan kawalan usus atau pundi kencing. Komplikasi jangka panjang yang lain dikenali sebagai saddle anesthesia. Dalam kes ini, cakera yang tergelincir menekan saraf dan menyebabkan anda kehilangan deria rasa di bahagian dalam peha anda, bahagian belakang kaki anda dan di sekitar rektum anda. Walaupun simptom cakera tergelincir dapat bertambah baik, ia boleh jadi semakin memburuk. Sekiranya anda tidak dapat melakukan aktiviti yang pernah anda lakukan, anda perlu berjumpa doktor. Bagaimana cakera tergelincir dirawat? Rawatan untuk sleep disc bermula dari fisioterapi hingga pembedahan. Rawatan biasanya bergantung pada tahap ketidakselesaan yang anda alami dan sejauh mana cakra itu teralih dari tempatnya. Kebanyakan pesakit dapat melegakan kesakitan step disc menggunakan program senaman yang merenggangkan dan menguatkan otot belakang dan sekitarnya. Ahli terapi fizikal boleh mengesyorkan senaman yang dapat menguatkan belakang badan serta mengurangkan kesakitan anda mengambil ubat penghilang rasa sakit dari farmasi dan mengelakkan angkat berat serta kedudukan menyakitkan juga membantu. Sungguh pun kita cenderung untuk tidak melakukan sebarang aktiviti fizikal semasa mengalami kesakitan atau ketidakselesaan sleep disc. Namun perkara ini boleh menyebabkan kelemahan otot dan kekejangan sendi. Sebaiknya, berusahalah untuk kekal aktif dengan melakukan aktiviti renggangan otot atau rendah impak seperti berjalan kaki. Sekiranya kesakitan slip disc anda tidak bertindak balas terhadap rawatan ubat, doktor mungkin memberikan anda ubat yang lebih kuat seperti penenang otot untuk melegakan kekejangan otot, narkotik untuk menghilangkan rasa sakit, ubat sakit saraf seperti gabapentin atau duloxetine. Doktor mungkin mengesyorkan pembedahan jika gejala anda tidak reda atau berkurangan dalam enam minggu atau jika sleep disk anda memberi kesan pada fungsi otot anda. Pakar bedah boleh mengeluarkan bahagian cakera yang rosak atau tertonjol tanpa mengeluarkan keseluruhan cakera. Ini dipanggil microdiscectomy. Dalam kes yang lebih teruk, doktor menggantikan cakera dengan cakera palsu atau membuang cakera tersebut dan menyatukan tulang belakang. Prosedur ini dapat menambah kestabilan pada rangkaian tulang belakang anda. Bagaimana pandangan pesakit cakera tergelincir? Sebilangan besar pesakit slip disc bertambah baik dengan rawatan fisioterapi. Dalam masa 6 minggu, rasa sakit dan ketidakselesaan mereka akan berkurangan secara beransur-ansur. Adakah kejadian cakera tergelincir ataupun slip disc dapat dielakkan? Slip disc mungkin sukar untuk dielakkan, tetapi anda boleh mengambil langkah untuk mengurangkan risiko berlakunya cakera tergelincir. Antaranya adalah gunakan teknik mengangkat yang selamat, rendahkan badan dan angkat dari lutut, bukan dari pinggang anda. Yang kedua, kekalkan berat badan yang sihat. Yang ketiga, jangan duduk terlalu lama. Bangun dan regangkan badan anda secara berkala. Yang keempat, lakukan senaman untuk menguatkan otot belakang, kaki dan perut anda. Terima kasih kerana menonton channel Kesihatan Malaysia. Sila subscribe, like dan share channel Kesihatan Malaysia untuk mendapatkan video-video menarik setiap minggu.